Three, two, one.
Aparuci cakap kok mesen ni ya tene. Jojam tengahnya piang. Nya maksuni. Dinti banyak di jalan. Dinti orang he. Nak nunggu syedi buat zikak sana. Dinti orang he. Cikgu cakap syedi buat nunggu sang yung de yung kak sana. Dinti orang he. Kuih amat sedih tak nunggu. Amat sedih kak dengar yung cikak sana. Dinti orang he. Aku kasih minum ke, mesti singkang ni problem sini lah lo. Kita kasih dia tu kat sana. Tangan kali ke, timbul orang sini yang bina mak bila. Kali ke timbul orang sini yang bina bila bila. Timbul orang sini yang bina bila bila yang dene. Lo timbul orang sini yang bina mak bila ke. Cuma ni macam orang sana kan macam tu. Sana macam orang mana tu. Jono timbul orang he, Yusuf cakap ini nanti tu Yusuf kah cari, kamu cakap ini nanti kamu kah cari, Yunus cakap ini nanti Yunus kah cari, jono timbul orang he, kunci tu tak boleh tak boleh apa, ni nampak yang mana tak boleh mengambil nampak, Yusuf ni mana tak boleh mengambil nampak, pasir puna tak boleh mengambil nampak, timbul orang he. Tetapi tidak. Soalnya mesin tak soalnya bici tak kerja bici cakap. Nya mesin cakap menunggu pampang ni. Jauh cerita agen lepas sejuk kilo timbul orang macam orang besar. Asyik pun orang menunggu lama cakap dia asyik kerja. Masih menunggu timbul dan terbit tengok sini ni cakap. Jom ini bici cuci belakang lepo bulu belakang. Prakar cakap three, three, dua, tujuh, one. Imbu itu pun dia cakap, mungkin saya ini.